Abu Aqif Studio. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya teruskan, saya minta maaf, mungkin saya akan diganggu oleh batuk. Sebab sepanjang kuliah saya balik daripada umrah ni diganggu oleh batuk. Begitu juga di sini ada satu soalan. Bagusnya dibaca oleh admin kita. Baca. Hukum beli duit WW1. Dulu-dulu mereka tuduh guna duit rakyat. Apabila Sultan sudah menafikan, Sultan guna duit sendiri. Tapi mereka kata membazir pula. Sultan mana tu? Sultan Johor ya. Saya apapun soalan, kalau disoalkan saya akan menjawab dengan Quran dan hadis dahulu. Sultan yang dikatakan membeli plate WW1, dia dianggap sebagai pemimpin. Dan kalau jabatan agama di Johor di bawah naungan dia sebagai ketua agama. Rasulullah SAW sudah menasihatkan kepada kita semua, terutama kita yang berpegang kepada manhaj salaf, yang dikatakan Salafi. Pemerintah dan pemimpin wajib kita hormati, wajib kita taat kepada mereka. Tempoh hari kami ada menyebarkan buku Tauhid Hakimiyah. Siapa yang bawa, siapa yang tidak memiliki, miliki, dan siapa yang bawa, lihat halaman 83. Di sini terdapat sebuah hadis. Anwailin radhiyallahu anhu qala, Ya Rasulullah, ara'aita in kana 'alaina umara'u yamna'una haqqana wa yas'aluna haqqahum. Faqala isma'u wa ati'u fa inna ma 'alaihim ma hamalu wa 'alaikum ma hamaltum. Dari Wail radhiyallahu anhu berkata, kami bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana pendapatmu jika kami mempunyai pemimpin? Raja Johor itu pemimpin, dilantik sebagai pemimpin yang sah. Jika kami mempunyai pemimpin yang menahan hak kami dan mereka meminta hak mereka dari kami, baginda menjawab, sewajarnya kamu sentiasa mendengar dan mentaati mereka, yakni pemimpin. Kerana hanyalah atas mereka apa yang mereka kerjakan dan atas kamu apa yang kamu kerjakan. Ini satu hadis. Saya akan terus bacakan hadis-hadis. Yang kedua, kita disuruh berjamaah. Di antara jamaah yang diperintah oleh Rasulullah SAW, kalau kita baca hadisnya, berjamaah bersama pemimpin, berjamaah bersama pemerintah. Saya katakan Sultan Johor itu adalah pemimpin, dia sebagai sultan. Jadi kita sudah mengetahui bahawa Sultan Johor adalah pemimpin agama. Di mana? Di Johor. Setiap orang yang menganggap dia sebagai pemimpin yang sah, maka wajib kita taat kepadanya. Di sini ada sebuah hadis, man naza'a yadahu min ta'ah lam yakun lahu yawmal qiyamati hujjah. Maksudnya, barang siapa melepaskan tangannya dari mentaati pemimpin, maka tidak ada hujjah baginya pada hari kiamat. Hadis seterusnya, fa innahu laisa ahadun minan nasi kharaja minan sultan shibran famata alaihi illa mata mitatan. Di hadis lain, maitatan jahiliyah. Maka sesungguhnya tidaklah seorang keluar dari pemimpin sejengkal kemudian dia mati, maka matinya dalam kematian jahiliyah. Kalau menentang, bermakna kita keluar dari pemimpin. Ada orang yang mengkomen, menduduh bahawa sultan ini menggunakan duit rakyat. Saya diberitahu sultan sudah menafikan, dia menggunakan duit sendiri. Nanti kita lihat hadis. Kalau ditarikkan sultan atau pemimpin merampas duit kita, merampas duit kita, memukul punggung kita, kita tetap taat. Kalau Raja Johor, Sultan Johor mengatakan dia pakai duit sendiri, dia tak rampas duit kita, kita tidak boleh komen. Dan nanti saya bawakan hadis-hadis, kita tidak boleh mengkomen pemimpin di forum-forum terbuka, di depan publik, tidak boleh. Sama ada hal-hal pribadi ataupun hal-hal negara, tidak boleh. Ini terlalu banyak hadisnya. Cuma orang yang tak kembali kepada manhaj salaf, tak kembali kepada apa yang sudah diajarkan oleh Rasulullah, yang ditunjukkan oleh para sahabat, mereka tidak tahu hal ni. Jadi saya meminta kepada jamaah di depan saya yang mendengar paltok ni, mungkin yang dengar rakaman ni, wajib kita mentaati pemimpin, terutama yang dikatakan di sini sultan. Saya bacakan terus hadisnya supaya kita tenang. Rasulullah SAW menjelaskan, hadis yang saya baca di dalam buku ini semuanya adalah hadis-hadis yang sahih. Saya tidak akan muatkan hadis palsu ataupun hadis da'if. Kalau dimuatkan juga, saya akan jelaskan bahawa hadis itu palsu ataupun hadis itu da'if. Tetapi yakinlah bahawa hadis-hadis dalam buku ini adalah hadis-hadis yang sahih. Yang punya buku, lihat halaman 86. Kata Rasulullah SAW, man ata'ani fakat ata'allah, wa man asani fakat asallah, wa man yuti'il amir fakat ata'ani, wa man yu'sil amir fakat asani. Barang siapa taat kepadaku, maka dia telah taat kepada Allah. Barang siapa mendurhakai aku, maka dia telah mendurhakai Allah. Barang siapa mentaati amir, pemimpin, sesungguhnya dia telah taat kepadaku. Barang siapa durhaka menentang pemimpin, sesungguhnya dia telah mendurhaka kepadaku. Jadi juga mendurhaka kepada Allah. Tuan-tuan ingat ya, yang saya baca hadis, yang saya baca firman Allah, diperintahkan atiullaha wa atiur rasulah wa ulil amri minkum. Quran memerintahkan kita taat kepada Allah, taat kepada Rasul dan pemimpin. Walaupun taat kepada pemimpin tidak mutlak. Tidak boleh taat kepada pemimpin bila pemimpin mengajak kepada maksiat. Itu saja. Kerana dalam hadis la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Di hadis yang lain la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak boleh taat kepada siapa pun makhluk yang membawa maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kepada pencipta kita ni. Jadi saya teruskan hadisnya. Saya katakan mudah-mudahan dengan hadis-hadis yang saya baca kita tenang. Tuan-tuan, saya baca ni, saya mempertahankan Raja Johor, saya tak ada kepentingan darinya. Tuan-tuan tahu ya, Raja Johor adalah pelindung agama di Johor. Tapi saya 2 kali ditangkap di Johor. Raja Johor pun tak tolong saya. Tapi kulil haq walau kana mur, katakan hak sekalipun pahit untuk ditelan. Al haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu daripada Tuhanmu. Kamu jangan ragu, yang ini kebenaran. Sebab wahyu itu dua. Satu yang wahyu yang Allah berfirman, dan satu wahyu yang Rasulullah SAW bersabda. Dalilnya, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dia Rasulullah SAW tidak pernah bercakap mengikut hawa nafsunya. Apa yang diperkatakan adalah wahyu yang diwahyukan. Jadi yang saya bacakan ini wahyu kerana hadis-hadis sahih. Kalau kita tak taat kepada wahyu, apa yang saya nak sampaikan? Maka yakinilah apabila kita taat kepada Allah, wa may yuti'illah faqad faza fawzan azima. Wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Siapa yang benar-benar taat kepada Allah dan Rasulnya, dia sudah berjaya sebesar-besar kejayaan. Jadi untuk dapat kejayaan yang besar di dunia akhirat, taat kepada Allah dan Rasulnya. Dan apabila kita disuruh taat kepada pemimpin, kita taat kepada pemimpin. Bukan susah sangat. Okey, kita teruskan. Di halaman 87, man ra'a min amirihi syai'an min ma'siyatillah falyakruh ma ya'ti min ma'siyatillah wa la yanzi'anna yadan min ta'ah. Barang siapa yang melihat pemimpinnya melakukan sesuatu maksiat kepada Allah, maka bencilah terhadap apa yang dia kerjakan berupa maksiat kepada Allah, dan janganlah dia mencabut tangan sehingga tidak mentaatinya. Apakah Raja Johor beli plate number WW1 itu maksiat kepada Allah? Ada mengatakan membazir. Itu urusan dia, bukan urusan kita. Dan kalau kita memperbesarkan isu ini, apa tujuannya? Untuk menghina? Menghina pemimpin, subhanallah. Kita akan lihat hadisnya nanti. Menghina pemimpin hukumnya haram, termasuk dosa besar. Kerana larangannya banyak, bukan satu ayat, bukan satu hadis. Kita boleh lihat nanti. Kita ambil hadis-hadis yang berkaitan dengan pemimpin. Saya ada catat banyak hadis mengenai pemimpin. Lihat halaman 130. Saya berjaga-jaga yang bercakap, makanya saya bawa hadis. Halaman 130. Di sini terdapat sebuah hadis. Hadis ini disahihkan oleh Syekh kita Al-Albani rahimahullah. Diriwayatkan juga oleh Ibn Abi Asim. Wala tasubbu umara'akum wala taghushuhum wala tubghiduhum wattaqullaha wasbiru fa innal amr qarib. Janganlah kamu mencerca atau maki hamun, menghina para pemimpin kamu. Sultan Johor anak katakan pemimpin. Apa tujuan kita mencari kesalahannya? Untuk menghina, untuk mencerca, untuk memburukkan. Itu tidak boleh. Jangan ikut-ikutan orang yang buat seperti itu. Saya nasihatkan kepada antum, adinun nasiha. Kembalilah kepada Al-Quran, kembalilah kepada hadis dalam menjalankan agama. Selagi kita kembali kepada keduanya, kita tak akan salah. Sebab kata Rasulullah, taraktu fikum amrayni ma in tamasaktum bihima falan tadillu abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Selagi kamu berpegang kepada keduanya, kamu tak akan sesat. Sesat ini salah. Tak akan buat silap kalau kita kembali kepada hadis. Yang saya bacakan Quran hadis, apakah kita buat silap bila kembali kepada Quran hadis? Ini berupa nasihat ya. Saya tak backing mana-mana. Tapi berupa nasihat kepada ikhwan-ikhwan salafi, kepada ikhwan-ikhwan yang dikatakan kembali kepada manhaj as-sahihah. Jadi janganlah kamu mencerca, maki hamun atau menghina para pemimpin kamu. Janganlah kamu dengki, yakni berkhianat terhadap mereka. Minta maaf ya, saya terpaksa makan gula-gula. Dan janganlah membuat mereka marah. Bismillah. Bertakwalah kepada Allah, ataupun bertakwalah kamu kepada Allah, dan bersabarlah terhadap pemimpin. Sesungguhnya perkara ini adalah dekat, ia ini hanya sementara. Maksudnya kita menghadapi hidup yang ringkas, yang cepat ni, yang singkat ni. Bersabarlah dalam hal-hal seperti ini. Seterusnya, dulu apabila saya memperkatakan tentang Raja Perlis, mereka mengatakan saya mengampu Raja Perlis untuk dapat warga negara katanya. Tidak, saya pun tak pernah minta. Kenapa bila negeri Perlis dikatakan negeri Wahabi? Apabila dikatakan rajanya Raja Wahabi, Apabila saya menegur orang-orang yang kaum ini, maka mereka mengatakan Ustaz Rasulullah Dahri mengampu Raja Perlis untuk dapat itu dari ini. Tidak. Tidak, ya. Lihat halaman 142 yang ada buku ini. Dicatat tuan-tuan supaya kita ada hujah untuk mempertahankan apa yang benar. Di bawah itu terdapat sebuah hadis, ad-dinun nasihah. Qulna liman? Ya Rasulullah. Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimin wa 'ammatihim. Agama itu nasihat. Agama itu adalah nasihat. Kami berkata, bagi siapa wahai Rasulullah? Baginda bersabda untuk Allah, yakni ambillah nasihat daripada kitab Allah Subhanahu wa taala. Kitabnya, Rasulnya, yakni ambillah nasihat daripada hadis-hadis sebagaimana kita lakukan sekarang, senang lakukan ni. Untuk siapa? Untuk para pemimpin, untuk para pemimpin kaum muslimin dan orang-orang awam. Jadi kalau raja dinasihatkan dan menasihatkan raja atau menasihatkan pemimpin itu bukan di khalayak ramai. Menasihati raja, kita tarik tangannya ke sudut, empat mata sahaja. Diterima, alhamdulillah, kita sejalankan hak. Kalau tidak diterima, kita kembalikan kepada Allah. Kalau ditarikan dibunuh, maka matinya mati syahid, syahid akbar. Itu cara orang yang kembali kepada manhaj salaf untuk menasihati pemimpin. Ayat tadi, hadis sahih, kita tidak boleh menghina pemimpin. Kita tak boleh cari kesalahannya. Dan kalau kita dapati dia bersalah, kita wajib menasihatinya. Tapi bukan di khalayak ramai. Bukan di khalayak ramai. Sama sekali tidak boleh. Dan lihat 144. Yang mana hadis ini adalah hadis riwayat oleh Abu Asim, Ahmad, Hakim, disahihkan oleh Syeikh kita Al-Albani. Man arada an yansaha lidhi sultanin yubdilahu 'alaniyah walakin liya'khudhu bi yadihi wa yakhlu bihi fa in qabil minhu fadak wa illa qad adda alladhi 'alayhi lah. Barang siapa yang hendak menasihati pemimpin atau penguasa pemerintah seperti raja yang dikatakan buat silap, janganlah ia menampakkannya terang-terang, akan tetapi hendaklah ia mengambil tangannya kemudian menyepi berkhaluat berdua dengannya. Apabila penguasa itu mahu menerima, maka itulah yang dimaksud. Apabila tidak menerima, sesungguhnya dia telah menunaikan tanggungjawabnya. Apakah kita ikut seperti yang disabdakan Rasulullah SAW ni? Atau sebaliknya? Sekali lagi, sebuah hadis, lihat halaman 145. La tasubbu umara'akum wa la taghushuhum wa la tabghiduhum wattaqullaha wasbiru fa innal amr karim. Saya dah baca hadisnya, saya baca lagi sekali. Janganlah kamu mencerca ataupun maki hamun para pemimpin kamu. Janganlah kamu dengki, yakni berkhianah terhadap mereka, dan janganlah membuat mereka marah. Bertakwalah kamu kepada Allah dan bersabarlah, disuruh bersabar terhadap pemimpin, kerana pemimpin sesungguhnya perkara itu adalah dekat, yakni hanya sementara. Hadis seterusnya juga hadis sahih. Al-sultanu dhillullah fil ardh. Faman ahana ahanahu Allah. Waman akramah akramahu Allah. Pemimpin adalah naungan Allah di muka bumi. Pemimpin naungan Allah di muka bumi. Sesiapa yang menghinanya, maka Allah akan menghinakan dia. Yakni yang menghina pemimpin Islam. Raja Johor Islam dan memimpin agama, dan sesiapa yang memuliakannya, niscaya Allah akan memuliakan dia. Jadi kalau kita memuliakan pemimpin, Allah memuliakan kita. Tapi kalau sebaliknya, subhanallah, takutilah Allah, kerana nasihat tadi berupa fattaqullah, takwalah kepada Allah. Dan Rasulullah SAW mengkhabarkan kepada kita di akhir zaman, sekaranglah akhir zaman. Sayakunu ba'di sultanun fa'izzuh. Man iltamasa dhullahu syaghara syaghara fil Islam wa la yuqbal minhu taubah hatta yu'iduha kama kanat. Akan muncul selepas peninggalanku seorang pemimpin, maka muliakanlah dia, dan barang siapa mencari-cari kehinaannya, kesalahannya ataupun keaibannya, berarti dia telah melubangi satu sendi dalam Islam, dan tidak akan diterima taubatnya sampailah dia mengembalikan keadaan sebagaimana sedia kala. Mustahil kita kalau dah satu dunia kita sebarkan keburukan itu, kita dapat tarik semula. Bermakna setiap orang yang mengeluarkan perkataan atau kalimah yang boleh menghina pemimpin, menghina sultan, sama kita sudah melubangi naungan Allah. Payung Allah tu kita bocorkan. Hadis ni mengatakan tak mampu kita untuk tampal semula, makanya berjaga-jaga, jangan kita celupa apabila memperkatakan tentang pemimpin atau raja dan sebagainya. Kita tahu bahawa setiap raja di negeri kita ni menaungi pertama sekali agama, betul kan? Dia orang Islam, kita tidak layak untuk menghinanya. Kalau buat kesilapan, ya kita boleh komen, tetapi antara kita dengan dia yang tidak ada satu orang pun yang tahu. Tapi kalau kita dah buat masuk YouTube, media dan sebagainya, ini bukan satu nasihat, ini bukan satu yang baik, ini satu penghinaan. Tidak boleh dalam Islam. Hadis yang saya baca tadi, cuba lihat halaman 147, berkata Imam Syaukani, tuan-tuan membaca hadis seperti ini dapat pahala. Yang membaca dan mendengar dapat pahala. Kita bukan sia-sia membaca ni. Kerana selama ini benda ni mungkin tersembunyi, sehingga ada ustaz-ustaz kita yang tersilap bercakap. Apa salahnya kita nasihatkan ustaz kita yang silap? Bawa hujah-hujah ni, katakan kepadanya, ustaz tarik balik apa yang ustaz sudah katakan ni, sebab ustaz ini adalah pemimpin umat. Kalau pemimpin umat ni buat silap, yakni pemimpin agama buat silap, yang dibawanya akan buat silap keseluruhannya. Jadi kesilapan yang paling kita takuti, ustaz-ustaz ini menggunakan kalimah yang silap untuk pemimpin. Kita teruskan. Berkata Imam Syaukani, sebaiknya bagi orang yang menghindari kesalahan pemerintah di dalam beberapa permasalahan untuk menasihatinya dengan tidak menyebarkan maki hamun kepadanya di khalayak umum. Tahu Imam Syaukani? Dia seorang ahli fikir, ahli tafsir. Subhanallah. Dia imam yang paling kontroversi, Imam Syaukani. Imam yang paling kontroversi adalah Imam Syaukani, tetapi diiktiraf oleh ulama' seluruh dunia tentang keilmuannya. Ustaz kita tidak mampu menulis satu buku Arab seperti ini, tapi Imam Syaukani menulis buku berjilid-jilid. Apa nasihatnya? Kalau anda ingin menasihati pemimpin, jangan disebarkan di khalayak ramai. Okey, kita teruskan. Ibn Qayyim, siapa tak kenal Ibn Qayyim? Ibn Qayyim rahimahullah menjelaskan, apabila mengikuti hadis Nabi tentang negara atau pemerintah, semestinya menasihati pemimpin kaum muslimin. Hadis ini mengandungi maksud agar menghilangkan sifat iri hati dan dengki, kerana nasihat tidak mungkin bersatu dengan kedengkian. Sebaliknya, ia melawan rasa kedengkian. Oleh kerana itu, sesiapa yang menegakkan nasihat kepada para pemimpin Islam dan rakyat biasa, bermakna dia telah berlepas dari sifat kedengkian. Tetapi kalau nasihatnya di khalayak ramai, sedangkan tidak dibolehkan menasihatkan pemimpin di khalayak ramai, itu sama seperti kita berdengkinya. Kenapa? Kita nak sebarkan keaibannya. Kenapa dilarang kita menasihati pemimpin di khalayak ramai, di forum-forum awam, di akhbar-akhbar, di majalah? Kerana sama seperti kita membongkar keaibannya. Jadi kalau benar seorang pemimpin sudah membuat kesilapan, kita jumpa empat mata, tidak ada orang lain yang kedua, ketiga dan sebagainya. Kita teruskan. Ibn Qayyim menjelaskan dalam kitabnya Miftah Darus Saadah, hal ini jauh berbeza dengan keadaan orang yang suka menentang pemerintah ataupun pemimpin dan menghabiskan masanya dengan memaki hamun, mencela, mencerca dan memburuk-burukkan para pemimpin Islam. Mereka suka mengaibkan dan menghina. Maka ini samalah dengan tindakan kaum-kaum Rafidah, Syiah Khawarij, Mu'tazilah dan golongan yang seumpama mereka, kerana hati mereka sudah dipenuhi rasa iri hati dan kedengkian. Kalau kita punya penyakit seperti ini, bertobatlah. Makanya kalau ada yang terlanjur memperkatakan sesuatu tentang pemerintah ataupun sultan, sebagaimana mereka memperkatakan sesuatu tentang Sultan Johor ni dengan perkataan yang tidak bagus, maka bertobatlah. Adinun nasihat. Ini nasihat yang saya bawa daripada Quran dan hadis dan kita ambil daripada fatwa para ulama muktabar. Kita teruskan. Menurut Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, kenal ya? Bukunya kita akan bedah sebentar lagi. Sesungguhnya termasuk dalam kesepakatan ulama, yakni kaum salafus saleh, ulama salafus saleh, agar mendengar kemudian taat kepada siapa yang memerintah kita walaupun dia adalah seorang hamba Habsyi. Sultan Johor bukan hamba Habsyi, dia orang merdeka. Berkata Imam Tahawi, jangan jemu saya membacakan hujah-hujah ni. Ini hujah, ini ilmu. Kita tidak pernah diizinkan untuk memberontak kepada imam-imam atau pemimpin ataupun sultan negara kita, iaitu pemimpin muslimin, sekalipun mereka zalim. Sekalipun mereka zalim, kita tidak boleh mendoakan mereka supaya jatuh. Tidak boleh menarik ketaatan kepada mereka, kerana ketaatan kita kepada mereka termasuk ketaatan kepada Allah. Hal ini wajib selagi kita tidak dipaksa mentaati yang maksiat, dan kita sewajarnya mendoakan mereka dengan kebaikan dan ampunan. Ini manhaj kita ya. Siapa tidak sudi kembali kepada manhaj ini, itu bukan urusan kita lagi. Tuan-tuan, saya takut memperkatakan tentang ini, kerana ini masalah berat antara pemimpin dengan kita dan antara pemimpin dengan rakyat. Kalau silap, kita menanggung dosa paling besar. Tetapi kalau saya baca hadis tak akan salah, kalau saya baca Quran hadis tak akan salah, kalau saya ambil fatwa ulama yang memperkatakan tentang hadis dan ayat tadi, saya yakin itu tidak salah. Kita teruskan di halaman 149, masih di halaman 149. Man atakum wa amrukum jami'a ala rajulin wahidin yuridu ay yashuk asakum ay yufarrika jama'atakum faqtuluh. Barang siapa yang datang kepadamu sementara urusanmu hanya mentaati seorang pemimpin, sedangkan orang itu ingin keluar dari jamaah, yakni keluar daripada pemimpin, dan memecah belahkan jamaah, yakni supaya keluar daripada pemimpin, maka bunuhlah dia. Kerasnya hukuman sehingga boleh dibunuh, tapi bukan kita yang bunuh. Sebab ini bukan urusan kita, urusan kita nasihat. Dan banyak lagi hadisnya, saya masih belum menyambung bacanya. Cuba lihat halaman 150 ya. Saya tak baca takhrij hadisnya, tapi hadisnya adalah hadis yang sahih. Man kharaja 'anil ta'ah wa faraka al-jama'ah famata mata mitatan jahiliyah. Barang siapa yang keluar dari ketaatan, yakni ketaatan kepada pemimpin, dan meninggalkan jamaah, yakni meninggalkan pemerintah, lalu dia mati, maka ia mati bagaikan matinya seorang jahiliyah. Dan di halaman 225, cuba lihat. Kemudian insya-Allah saya beri sedikit ulasan. Di halaman 225, di atas sekali hadis tu. Sayakunu ba'di sultan faman arada dhullah thaghara fil islami thaghara wa laysa lahu tauba illa ay yasuddahu wa laysa yasuddaha illa ay yasuddaha wa laysa ay yasuddaha ila yaumil qiyamah. Di suatu saat nanti akan muncul seorang sultan, penguasa atau pemimpin, siapa sahaja yang hendak menghinanya atau menghinakannya, bererti dia telah menikam agama Islam, dan tiada pintu taubat baginya kecuali dia mahu memperbaikinya, tetapi dia tidak berdaya memperbaikinya sampai hari kiamat. Artinya, kalau kita sudah menghina pemimpin, raja, sultan dan sebagainya, kalau kita sudah sebar, kalau kita bertobat, diterima tobatnya kalau kita dapat tarik balik. Tetapi bagaimana kita nak tarik balik kalau benda itu sudah bersebar di mana-mana? Makanya dinasihati, jangan cuba-cuba untuk mencari kesilapan dan menghina para pemimpin. Hadis ini untuk kita, tuan-tuan. Kalau kita tak taat dengan hadis, siapa nak taat dengan hadis ini? Hadis ini untuk orang beriman. Kalau kita tak taat dengan hadis ini, sama seperti tidak beriman. Jangan korbankan akidah kita, jangan korbankan keimanan kita kerana semangat ataupun kerana sesuatu yang kita tidak tahu. Jangan korbankan akidah kita, jangan korbankan keimanan kita kerana emosi. Jangan. Sayangilah akidah kita ni. Kerana innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak melihat luaran kita. Kita bercakap, kita bersemangat, kita bertindak. Allah tak lihat tu. Tapi yang Allah lihat adalah akidah kita dulu. Kemudian barulah melihat amal kita. Jadi kalau akidah kita rosak, subhanallah, na'udzubillah. Kalau akidah rosak bermakna kita syirik. Siapa melakukan kesyirikan, hadis dan ayat Quran banyak mengancamnya. Di antara ayat Quran yang sering kita baca, la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu buat syirik, pasti akan dibatalkan semua amal kamu dan kamu akan menjadi golongan yang rugi. Masih di halaman 225. Di situ disebutkan al-sultanu dhillullah fil ardh. Faman akramahu akramallah, faman ahana ahanahullah. Saya dah baca tadi hadisnya, tapi saya ulang. Sultan ataupun penguasa, pemimpin adalah naungan Allah yang ada di bumi atau di permukaan bumi. Barang siapa yang menghormatinya, Allah akan menghormatinya, dan barang siapa yang menghinanya, maka Allah akan menghinanya. Yang ini menghina dirinya. Jangan jemu, terus ikuti hujah-hujah ni. Saya tak pandai nak komen-komen. Kalau minta hujah, insya-Allah. Kalau nak komen-komen ni, carilah orang tukang komen. Saya tak pandai. Tapi kalau minta hujah, insya-Allah. Jadi di antara hujah, dengan hujah ni saya ingat dah lebih 20 hujah saya bawa. Kalau satu hujah tidak diterima, dua hujah tidak diterima, kalau sampai 20 hujah, saya rasa dah lebih 20 hujah tidak diterima, apa saya nak bawa? Kalau zaman Umar hidup tak diterima, apa dibuat? Dia penggal kepalanya. Kenapa orang ini tidak layak hidup? Kerana bila hidup kalau tak menerima hujah bermakna dia mengacau Islam. Subhanallah. Di sini terdapat hadis, la yazalun nas bi khairin ma azzamu sultan wal ulama. Fa idza azza hadaini aslaha Allah dunyahum wa akharahum wa akharahum wa idas takhaffu bi hadaini afsada dunyahum wa akhirahum. Bismillah. Manusia sentiasa di dalam kebaikan jika masih menghormati penguasa, pemimpin, ulama. Sebab dua ni ulama-ulama salaf mengatakan ulama dan umara seperti duit shilling. Tahu duit shilling? Dulu duit kita ada kepala, ada bunga. Kepala king ataupun kepala queen. Sebab kita dijajah oleh British. Jadi duit kita ada simpan duit ni. Budak-budak baru ni tak tahu. Makanya kita kalau nak main game, kita lambung, kita ni, kepala ke bunga. Kalau kepala bermakna kepala king atau queen. Dua-dua perlu ada kepala dan bunga. Kenapa dikatakan bunga? Sebab duit tu keluar bunga. Bila duit keluar bunga? Bila masuk dalam bank. Maka harga tu dikatakan bunga. Kepala dan bunga. Jadi dua-dua tidak boleh dipisah. Dibuang kepala king tak laku, dibuang harganya lagi tidak laku. Jadi ulama dan umara seperti duit shilling. Kedua-dua kalau kita lambung, kalau kita ketepikan, dua-dua kita rugi. Jadi dua-dua mesti bersatu dan kita satukan. Dan dua-dua tidak boleh dihina. Ulama juga tidak boleh dihina sebab apa dijelaskan oleh Imam Nawawi, luhumul ulama masmumah. Daging-daging ulama itu beracun. Bermakna tidak boleh dihina. Ulama tidak boleh dicari kesalahannya dan sebagainya sebagai pemimpin. Okey, kita teruskan. Manusia sentiasa dalam kebaikan jika masih menghormati penguasa, pemerintah dan ulama. Jika mereka masih menghormati dua komponen umat Islam ini, maka Allah akan memperbaiki urusan dunia dan akhirat mereka. Seandainya mereka meremehkan dua komponen ini, akan rusaklah kepentingan dunia dan akhirat mereka. Dunia dan akhirat akan rusak. Jadi jangan rosakkan tuan-tuan ya dunia akhirat kita. Saya rasa cukuplah hujah-hujah yang banyak ni. Kalau nak teruskan banyak lagi. Nak tanya lagi hujannya banyak lagi. Cukup tak ni? InsyaAllah. Jadi komen orang-orang yang mengatakan Sultan Johor begitu dan begini, itu jangan ikut-ikutan. Kalau ada orang terang-terang menghina, kita nasihati dia. Pemimpin tidak boleh dihina. Pemimpin tidak boleh cari kesalahannya. Sultan seperti Sultan Johor, kita jangan cari kesalahannya. Kalau ada orang menghina, kita nasihati dia. Kalau dia mengatakan, ada orang mengatakan dia pakai duit rakyat, dinafikan. Kalau ada orang mengatakan itu mubazir, itu urusan dia, bukan urusan kita. Allah taziru waziratun wizra ukhra. Kamu tidak dipertanggungjawabkan dosa-dosa mereka itu. Kamu ditanggungjawabkan dosa kamu sendiri. Al-Qur'an terlalu banyak hadis, berpuluh hadis, mungkin beratus hadis yang melarang kita menghina pemimpin ataupun sultan seperti Sultan Johor. Jadi tarik balik, bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bacalah Tauhid Hakimiyah, kita sudah bincang tempoh hari. Yang mana orang yang suka menghina pemimpin, tujuannya untuk menjatuhkan dan sebagainya, itu termasuk imam Khawarij, imam Mu'tazilah, imam Syiah. Sebab mereka menghina pemimpin untuk dijatuhkan, itu sebenarnya. Tapi kita bukan seperti itu, ya. Manhaj kita adalah manhaj salaf, yang mana kita bersama pemimpin. Kita tidak boleh menghinanya. InsyaAllah, kalau ada persoalan, tangguhkan penghujung nanti, kerana kita ada subjek yang kedua. Ini dia, buku akidah. Sampai di mana kita insyaAllah? Siapa dicatat? Sampai di mana? Kerana buku saya yang asal sudah dirampas oleh Jabatan Agama semasa kita tangkap. Jadi catatan-catatannya tak ada. Ini buku baru. Hatta Sultan Selangor, kita tidak boleh komen. Walaupun saya ditangkap di Selangor, Sultan Selangor adalah pemimpin Islam yang menaungi Islam di mana di Selangor, kita tidak boleh menghinanya. Sama sekali tidak. Ya. Sampai di mana tuan-tuan? Semua tak ingat. Bahaya juga ni, apa dia? 47, bab 47. Bab 7. Mula hari ini dicatat supaya akan datang tidak lupa. Siapa yang tak memiliki buku, dapatkan buku ni. Apa kata Rasulullah SAW? Qaidul ilm bil kitab. Atau kama qala, qaidul ilm bil kitabah. Ikat, jaga, pelihara ilmu kamu dengan kitab. Atau ikat, jaga dan pelihara ilmu kamu dengan ditulis. Kalau tidak, dia lari. Kita jangan menjemikkan ilmu ya, katamal ilmu mal'un. Apabila kita belajar, apabila kita mempelajari ilmu ni, kita wajib sampaikan kepada yang lain. Bagaimana kita nak sampaikan kepada lain kalau tak ada bahannya? Jadi bahan kita sekarang apa dia? Ni. Paling-paling kita kena sampaikan kepada anak isteri kita ya. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ini masalah besar, masalah akidah. Pernah tak kita mencontohi Luqman? Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirk la zulmun azim. Di dalam Al-Quran, pemimpin-pemimpin pertama sekali untuk menasihati orang di bawahnya dengan akidah dulu. Tengok para Nabi dan para Rasul. Asalnya pemimpin umat ini adalah para Nabi dan para Rasul. Kanat Banu Israel tasusuhum anbiya'ahum. Yang mana Bani Israel, pemimpin-pemimpin mereka adalah Nabi-Nabi mereka. Nabi dijadikan pemimpin, pemimpin orang Islam. Sebab Nabi Israel ke Nabi siapa, tetap inna dina indallah, agama mereka agama yang di sisi Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Allah mengatakan kami tidak membezakan agama para nabi dan para rasul. Jadi semua nabi dan semua rasul diutus oleh Allah SWT. Nasihat pertama akidah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Quran mengatakan tidak kami utus seorang nabi atau rasul kecuali diwahyukan kepadanya supaya menyeru bahawa tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali aku, maka sembahlah aku. Kalau kamu jadi pemimpin, ar-rijalu khawamuna al-nisa, pertama sekali ku anfusakum, selamatkan diri antum, wa ahlikum, ahli kamu daripada api neraka. Akidah dulu. Jadi bagaimana kita nak sampaikan kepada keluarga kita kalau kita tak punya bahan untuk menyampaikan? Maka buku, saya yakin di sini kalau saya bacakan hadis, balik lupa. Untuk tidak hilang, kalau lupa pun tak akan hilang, tu ada rujukannya. Makanya simpan buku. Imam Syafi'i datang ke majlisnya Imam Malik, dihalau kerana tak ada buku. Saya tak boleh halau lah. Kenapa? Ulama kita sedikit sangat. Kalau saya halau, besok tak ada orang belajar. Kalau semua ustaz kita halau, subhanallah. Dulu ulama melambat, maka dihalaunya. Okey, kita teruskan. Bab 7, betul dia bab 7. Termasuk syirik memakai gelang, benang dan sejenisnya sebagai pengusir atau penangkal mara bahaya. Ini berkaitan dengan memakai tangkal. Tuan-tuan, tangkal ini apa saja yang tujuannya untuk melindungi kita dari sesuatu, itu dikatakan tangkal. Apa saja yang kita pakai untuk melindungi daripada sesuatu, terutama bahaya sihir, hantu, setan dan sebagainya, itu dikatakan tangkal. Pelindung, penangkal, itu yang kita akan bincang. Allah Subhanahu wa ta'ala firman, "Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifat durr أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المؤمنون متوكلون maaf عليه يتوكل المتوكلون. Katakanlah, maka terangkanlah kepadaku tentang apa yang kamu seru selain Allah. Jika Allah hendak mendatangkan kemudaratan kepadamu, apakah berhala-berhalamu itu dapat menghilangkan kemudaratan itu? Atau jika Allah hendak memberi rahmat kepadamu, apakah mereka dapat menahan rahmatnya? Katakanlah, cukuplah Allah bagiku. Kepadanya lah orang-orang yang berserah diri, bertawakal." Tuan-tuan, apa kena mengena berhala dengan tangkal ni? Kenapa dibawanya berhala? Ibn Qayyim mengatakan, orang yang pakai tangkal sama seperti apa yang dilakukan oleh orang jahiliah terhadap berhala. Kenapa? Orang yang menyebar berhala itu bukan saja untuk mendekatkan dirinya kepada Tuhannya, tetapi untuk menyelamatkan dirinya daripada berhala. Ulang lagi sekali, Ibn Qayyim rahimahullah mengatakan, orang yang menyebar berhala ni tujuannya dua. Satu, untuk mendekatkan dirinya kepada Tuhannya, sebab ada Quran mengatakan liyuqarribuna ilallahi zulfa. Apabila ditanya kepada orang-orang yang menyebar berhala, kenapa kamu sembah berhala? Mereka mengatakan, tidak, kami tidak sembah, tapi hanya ingin mendekatkan diri kami kepada Allah, kepada Tuhannya. Yang kedua, mereka yakin dengan berhala ini dapat menyelamatkan mereka, sama ada di dunia dan di akhirat. Kalau di dunia, sama seperti tangkal. Makanya kenapa orang pakai tangkal itu syirik? Kerana orang pakai tangkal sama seperti orang-orang jahiliah menyembah berhala, yakni meminta perlindungan kepada berhala. Kita meminta perlindungan kepada tangkal. Okey, berhala yang mereka ukir, berhala yang mereka buat, tak boleh bercakap, tak boleh itu dan tak boleh ini. Tangkal yang kita pakai boleh bercakap, tangkal yang kita pakai boleh buat itu dan buat ini. Tadi saya bercerita di kuliah muslimah. Saya ada kuliah di Singapura, di Hougang. Muslimah di Singapura. Hampir 90% yang ikut kuliah menyerahkan tangkal-tangkalnya kepada saya. Tangkal-tangkal diserahkan kepada saya. Separuh saya minta izin, boleh tak saya buka di depan jamaah? Ada yang mengatakan boleh. Kalau tidak, dikatakan tidak Ustaz, Ustaz buang saja. Kadang-kadang mereka malu. Lepas kuliah dekat dengan saya, Ustaz ni tangkal. Bila saya buka, yang terbaru ni tangkal ni, dalamnya haikal. Tahu haikal? Quran yang kecil tu. Hebat macam mana pun mata hantar buka tak boleh baca. Kecil sangat. Pernah tengok Quran yang kecil? Quran yang kecil sekali, pernah tengok? Orang kita panggil, nanti saya bawa lah. Kat rumah saya tangkal-tangkal jenis tu banyak. Nanti saya tengokkan kepada antum. Itu dipakai. Saya tanya kepada orang yang pakai itu, anda tahu tak dalamnya Quran? Tahu. Yang kasih ni ustaz. Bukan ustaz saja, kiai. Bukan saja kiai, imam masjid. Bukan saja imam masjid dikedepankan oleh pemerintah. Saya tak mau sebutnya. Kalau ada apa-apa, dia dikedepankan. Satu tangkal paling murah $30. Paling mahal $130. Kena beli 2 tangkal bermakna $160. Orang yang pakai tangkal tu jumpa saya. Daripada mana anda dapat ni? Daripada imam tu. Kalau imam pakai tangkal, bagaimana di bawahnya? Dan bila saya buka, di antara tangkal yang murahnya $30, itu dia pakai apa, kertas yang tebal tu, photostat. Kalau kita lihat tulisannya alif-alif, jim-jim, babah, tak apa-apa, kita tak boleh ni. Kemudian 356 478, kemudian ada Muhammad, Ali. Subhanallah. Kalau ditanyakan kepada orang yang di sini, semua tak faham. Tapi mereka pakai jadikan tangkal, ada power. Bila saya tanya kepadanya, kenapa anda pakai? Dengan tanggal ini dulu kami yakin, tanggal ini boleh menyelamatkan kami. Dengan tanggal ini kami yakin, tanggal ini boleh jauhkan kami daripada bala. Kata Ibn Qayyim, orang yang menyembah berhala, tujuannya sama. Pertama, mendekatkan diri kepada Allah, kepada Tuhannya. Kedua, jauhkan daripada bala. Bismillah. Makanya ucapan-ucapan yang orang yang menyembah berhala, di antaranya minta apa? Syafaat, minta keberkatan. Apa itu syafaat? Syafaat pertolongan. Keberkatan tambahan. Jadi orang yang pakai tangkal tak secara langsung diminta kepada tangkal syafaat dan pertolongan. Hukumnya syirik. Jadi di sini, di antara jenis tangkal, gelang, benang atau sejenisnya. Apa tujuannya? Untuk pengusir ataupun penangkal mara bahaya, apa saja bahaya. Nanti mungkin ada bertanya, bagaimana Ustaz ya orang yang pakai gelang magnet tu? Siapa pakai sini? Cuba tengok, saya nak pinjam. Tak ada. Dulu banyak yang pakai itu, saya tahu. Katanya ada itu, ada ini. Di Gombak ada seorang yang meniaga benda ni, tapi ikut kuliah kita, dia tobat. Bila dia meniaga, dia ceritakan saya, dia jumpa seorang pakar tentang benda-benda ni. Kata pakarnya tak ada benda ni. Cuma kita takut jadi syubhat. Itu syubhat, orang akan katakan itu tangkal. Lebih baik kita buang. Kalau anda ada penyakit, tak payahlah berubat seperti obat yang boleh bawa pada syubhat. InsyaAllah setiap penyakit ada ubatnya. Likulli da'in da'. Atau likulli da'in dawa'. Likulli da'in dawa'. Jadi penyakit yang menimpa kita, cari obat yang sesuai dengan perintah syarak. Jangan yang ada syubhat. Gelang ni, walaupun dikatakan ada power, apa gelang apa, magnet ya. Kalau bawa kepada syubhat, lebih baik ditinggalkan. Kerana orang di luar ni tidak tahu apakah dia magnet dan sebagainya. Dia tahu anda pakai gelang seperti itu. Dan anda tengok orang-orang muda, style dia pakai apa tu, gelang yang dibuat daripada kain tu. Perasan tak? Walaupun untuk style, untuk bergaya, ditakuti ada. Terutama cuba tengok orang India, dia pakai gelang kain. Apa warnanya? Apa warnanya biasa? Hitam atau kuning ataupun merah. Paling-paling takut tersyabuh kepada orang-orang seperti itu. Jadi jangan dipakai. Apa tujuannya? Walaupun untuk nak bergaya, Kalau membawa kepada syubhat, lebih baik ditinggalkan. Oke, kita teruskan. Tangkal-tangkal yang dipakai ini sebenarnya tidak memberi manfaat. Saya nak tanya, kalau memberi manfaat, Nabi paling sayang kepada umat. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaikum harisun bil mu'minina raufur rahim, dan seterusnya. Allah datangkan Rasul yang mulia ini, dia untuk menjaga kita dan sayang kepada kita dan sayang kepada sahabat-sahabatnya. Tidak pernah Rasulullah SAW sayang kepada sahabatnya diberinya tangkal. Pakailah tangkal supaya entah selamat. Separuh pakai tangkal untuk kebal, betul kan? Macam 13 Mei, separuh ada yang belum lahir 13 Mei ya? Iya, di kampung saya itu ramai orang dari seberang jual macam-macam tangkal, terang-terang jual tangkal, laku. Separuh mandi minyak, pernah dengar mandi minyak? Juga laku. Tangkal-tangkal yang dijual ni biasanya kayu, batu dan sebagainya. Kenapa kita buka bab ni? Kerana di antara pintu kesyirikan yang dibuka oleh syaitan adalah tangkal. Dan kalau tangkal ini bagus, laukana khairan lasabakuna ilaihi. Kalau tangkal ini betul kebal bagus, tentulah para sahabat tu yang ditunjuk Rasulullah, Rasulullah sayang kepadanya, dikasih tangkal seorang satu supaya mati, supaya tidak mati. Makanya saya katakan orang yang paling penakut, orang yang paling banyak tangkalnya. Iya kan? Manusia paling penakut di permukaan bumi adalah manusia yang paling banyak pakai tangkal. Itu penakut, takut mati dia. Cuma kita katakan, bagaimanapun kuat tangkal anda, kalau mati, mati dalam syirik. Dan kebanyakan tangkal-tangkal ini bohong sebenarnya. Okey, kita lupakan bab tangkal, kita teruskan. Imran bin Husin menuturkan bahawa Nabi Muhammad SAW melihat seorang lelaki terdapat di tangannya gelang, gelang kuning. Maka beliau bertanya, "Ma hadhi?" Qala binal wahina faqala inzi'ha fa innaha la yaziduka illa wahna fa innaka law mitta wa hiya 'alaik ma aflahta abada. Apa maksudnya? Rasulullah bertanya, apa ini? Orang itu menjawab, penangkal sakit. Berada dalam zaman Rasulullah SAW, pakai tangkal. Nabi pun bersabda, lepaskan dia, ataupun lepaskan itu. Kerana ia tidak menambah pada dirimu kecuali kelemahan, bukan kekuatan. Sebab jika kamu mati, sedang gelang itu masih ada padamu, maka kamu tidak akan beruntung selama-lamanya. Keberuntungan kita di akhirat adalah syurga, lain tidak ada. Keberuntungan kita di akhirat besok adalah syurga. Kalau tak beruntung bermakna ke neraka. Ditakuti kekal dalam neraka sebab dibuat syirik. Walaupun ada mengatakan bahawa syirik pakai tangkal ini, ada mengatakan syirik besar, ada mengatakan syirik kecil, tetapi ulama-ulama salaf kebanyakan yang mengatakan adalah syirik besar. Syirik besar. Dan kita boleh bincang dalam buku ni berapa kali disebut pasal tangkal. Nanti ada lagi perbincangannya, diulang-ulang oleh Syekh kita Muhammad ibn Abdul Wahhab tentang syiriknya pakai tangkal. Begitu juga diriwayatkan dari Imam Ahmad dari Uqbah bin Amir secara marfu', man ta'allaka tamimatan fala atamallah lahu wa man ta'allaka wada'atan fala wada'allah lahu wa fi riwayah man ta'allaka tamimatan faqad asyraka. Barang siapa menggantungkan tamimah, lihat di bawah tamimah apa tamimah. Tamimah ialah suatu yang dikalungkan di leher anak-anak sebagai penangkal atau pengusir penyakit. pengaruh jahat seperti pengaruh hantu dan sebagainya. Bagi orang Melayu, hantu biasanya pengaruh jahat yang disebabkan rasa dengki seseorang, seperti takut kena sihir dan sebagainya. Jadi orang yang pakai tangkal, ada yang takut kena sihir pakai tangkal, takut kena ganggu syaitan pakai tangkal. Sedangkan berapa banyak ayat-ayat ta'awuz yang mengajar kita supaya kita minta kepada Allah SWT terus untuk tidak diganggu oleh syaitan. Betul kan? Syaitan ada di mana-mana. Banyak ayat-ayat nak bersetubuh dengan isteri diajar supaya jangan diganggu oleh syaitan, supaya anak-anak itu bila lahir besok syaitan tak akan mengapa-apakannya. Nak masuk tandas juga berlindung daripada syaitan. Nak baca Al-Quran berlindung. Dan banyak lagi ayat-ayat yang mengajar kita supaya menyelamatkan diri kita, terus minta kepada Allah. Tetapi oleh kerana kita malas ataupun kita bodoh, nak senang pakai tangkal. Maka ajarlah anak kita. Sebenarnya syaitan ya, yang diceritakan dalam Al-Quran, paling takut dengan ayat Allah. Betul kan? Dan manusia kalau pakai tangkal itulah jadi kekasih syaitan. Kalau nak tanya nanti apa dalilnya, saya akan cerita. Okey. Di dalam Al-Quran dan hadis banyak ayat-ayat ta'awuz. Membaca Al-Quran yang berupa ta'awuz, bukan saja kita dilindungi oleh Allah SWT, tetapi kita dapat pahala. Setiap ayat yang kita baca, satu huruf 10. Kalau 3 huruf 30. Bermakna kalau kita berta'awuz, membaca Al-Quran ataupun kita meruqyah diri kita dengan Al-Quran dengan hadis, pahalanya besar. Makanya kenapa kita tak mahu baca Al-Quran hadis? Kenapa kita tak mahu usahakan anak kita membaca Al-Quran hadis? Supaya melindungi dirinya daripada gangguan syaitan ni. Subhanallah. Banyak daripada kita lupa. Dan banyak di antara ustaz-ustaz kita juga leka. Ajarlah umat ini mendekatkan diri kepada Allah SWT supaya tidak diganggu oleh syaitan dengan ayat-ayat ta'awuz, dengan zikir-zikir yang boleh menjauhkan diri kita daripada syaitan. Tuan-tuan, kita mesti makan kan? Bagaimana nak halau syaitan daripada makanan kita? Bismillah. Apa dalilnya? Saya buat satu buku, Rumah Ini Tak Masuk ke Syaitan. Cuba baca. Seorang lelaki makan, dia lupa baca bismillah. Bila baca bismillah, apa terjadi? Syaitan muntahkan apa yang dia makan. Kembali kepada apa yang ditulis oleh Ibn Qayyim dalam kitabnya At-Tibb an-Nabawi. Dia mengatakan setiap makanan yang dibaca bismillah, syaitan tak boleh cuit. Bermakna syaitan boleh halau, kita halau. Kalau lalat kita bacakan apa-apa, tetap datang dia, kena halau dengan tangan. Tapi syaitan dengan bismillahirrahmanirrahim. Cuma saya nak ingatkan kepada antum, nak makan jangan baca a'udzubillah. Nak makan jangan baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Itu tidak ada. Nak makan Rasulullah SAW suruh baca bismillah sahaja. Kalau kita baca bismillahirrahmanirrahim pun tak ada dalilnya. Nak makan kita baca bismillahirrahmanirrahim, itu tak ada dalilnya. Yang ada bismillah. Mudahnya. Begitu juga setelah kita makan, walaupun kita dah halau syaitan dengan baca bismillah, syaitan boleh datang semula. Bagaimana caranya? Kita makan tangan kiri. Kita makan tangan kiri. Itu hadis. Walaupun kita baca bismillah, kemudian kita makan tangan kiri, syaitan datang semula. Seolah-olah jom makan dengan anak. Sebab syaitan makan tangan kiri. Tetapi protokol orang makan sekarang, kalau dah pakai pisau, kalau dah pakai garpu, garpu sebelah mana? Sebelah kiri. Pisau sebelah mana? Itu protokol. Kalau kita pusing, dikatakan kita tak ikut protokol. protokol. Apa itu protokol? Syaitan namanya. Kita pakai protokol Nabi, tukar. Kan banyak seperti itu. Dan masalah makan, kalau kita makan jatuh, yang jatuh itu Rasulullah SAW kutip, kata Rasulullah SAW, disitulah berkahnya. Kalau tidak, syaitan ambil. Sampai sekecil itu pun kita tak beri ruang syaitan untuk campur dalam makanan kita. Itu dalam rumah. Saya katakan tadi, sebelum bersetubuh apa kita baca? Sebelum berak apa kita baca? Dan banyak lagi. Sebelum masuk rumah apa kita baca? Jadi kalau kita ajar anak-anak kita, bagaimana bertaus, tak payah pakai tangkal, jenis gelang ke, jenis cincin ke, jenis kalung ke, jenis tali pinggang ke, jenis apa, tak payah. Oleh kerana kita tak pernah ajar keluarga kita ta'awuz, apa ni dikatakan ayat-ayat yang berupa ruqyah, maka anak kita kita pakaikan. Saya tahu ya, dulu masa saya sekolah, kadang-kadang kita pergi mana, cikgu kita bawa ke mana, masuk dalam hutan, betul kan? Hari-hari tentu. Kebanyakan orang Melayu, sebab saya dulu sekolah Inggeris, di mana di Singapura, orang Melayu mesti ada tangkal. Paling-paling bawa garam. Masuk dalam hutan, dulu saya Boy Scout, kalau orang Melayu masuk dalam hutan, apa dibawa? Mesti ada tangkal. Paling-paling bawa garam. Saya tanya kenapa bawa garam? Katanya setan takut kat garam. Ya, Syekh. Jadi kemah tu dikelilingnya garam. Ajar anak kita, kalau dia takut, paling-paling kita ajar dia baca A'udzu bi kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Hadis itu hadis sahih. Kata Rasulullah, siapa yang membaca ini tidak akan diganggu oleh syaitan, sama ada di lautan atau di daratan ataupun di mana kamu berada. Betul kan? Kadang-kadang anak kita dijaga oleh ibu kita, takut diganggu oleh syaitan. Apa katanya? Nanti kalau nak kencing di semak-semak tu, numpang-numpang. Apa cara numpang-numpangnya? Ya datuk, ya nenek, numpang kencing. Ya datuk, ya nenek, numpang berak. Apa hukumnya di Syekh? Syirik. Tetapi kalau kita ajar anak kita sebelum berak, sebelum kencing di mana pun, kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabais. Hadis Bukhari. Hebat ni hadis Bukhari. Dan sebelum telanjang, sebelum buka seluar, kita baca apa? Bismillah. Sebab kalau kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabais, syaitan lari tapi boleh intai. Dengan bismillah syaitan tak boleh intai. Kalau ini khabar daripada Rasulullah SAW, tak perlulah pakai tangkal ni. Tetapi oleh kerana kita bodoh, pakai tangkal. Anak saya di asrama. Oleh kerana kebanyakan asrama banyak orang kena histeria. Rata-rata anak orang Melayu pergi asrama bawa apa? Bawa apa? Bawa tangkal. Anak saya 2 orang ke asrama. Kat UTM. Dia berbual dengan saya. Dia cakap, Abi, kawan-kawan semua ada tangkal. Kenapa pakai tangkal? Takut kena histeria. Tapi kena juga dia. Subhanallah. Tuan-tuan, ini masalah besar. Ini masalah akidah, masalah syirik. Jadi mulai sekarang, apa saja jenis tangkal, sebagaimana dijelaskan oleh Syekh kita ni, kita tinggalkan. Dan ajar anak kita ayat-ayat Allah yang berupa ruqyah, supaya tidak melakukan kesyirikan. Dan hadisnya lagi, kita baca lagi sekali. Barang siapa menggantung tamimah, maka semoga Allah tidak menyempurnakan, tidak memenuhi hajatnya. Nabi berdoa, semoga hajatnya tidak tersampai. Bila tak sampai hajatnya bermakna tak ada apa-apa lah. Ya kan? Dan barang siapa menggantungkan wada'ah, semoga Allah tidak menjadikannya dalam ketenangan. Sebab apa? Wada'a ni satu dari jenis tangkal untuk cari ketenangan. Ada orang sakit jiwa dan sebagainya, tension, stres dan sebagainya. Bagaimana cari ketenangan? Ni wada'a. Kata Allah, kata Rasulnya, semoga Allah tak beri ketenangan. Dan disebutkan di dalam riwayat lain, barang siapa menggantung tamimah, tamimah ni tangkal, maka dia telah berbuat syirik. Siapa yang pakai tangkal, dan banyak ayat-ayat tentang tangkal, dia sudah buat syirik. Kalau ini hadis, kita tak percaya, saya tak boleh cakap apa lagi. Mudah-mudahan di depan saya ni semua percaya. Begitu juga yang mengikuti kuliah ni, sama ada dalam paltok ataupun dalam rakaman nanti, percaya dengan apa yang kita bacakan. Tuan-tuan, bahayanya lagi, biasanya yang jual tangkal ni siapa? Siapa yang jual tangkal biasanya? Dukun. Sekarang dukun dah tak pakai nama dukun lagi, pakai nama apa? Ustaz. Pakai suku haji, pakai serban, pakai jubah, jadi ustaz. Jadilah dia bomoh. Kalau kita katakan antara bomoh, tak, saya bukan bomoh, saya ustaz. Dia bacanya beberapa ayat Quran, tapi yang disembunyikan mentera-mentera banyak. Seorang bomoh seperti ini di Singapura, ikut kuliah kita, dia tobat. Dulu dia belajar dengan satu ustaz namanya Ustaz Jin. Ustaz tu kalau datang ke Singapura cerita pasal jin aja tak habis-habis. Jadi lama, 7-8 tahun belajar dengan ustaz tu, ikut kuliah kita, dia tobat. Dia mengatakan, ustaz ni di samping mengajar Al-Quran, tapi mengajar membaca mentera dengan Al-Quran, tetapi ada mentera-mentera yang lain. Quran dibaca kuat, yang syirik itu disembunyikan. Dia tobat, dia cerita dengan saya. Cuma satu hari saya nak rakam. Kelulusannya daripada Azhar. Sekarang dia dapat taraf profesor doktor. Tak tahu di mana, saya tak tahu. Jadi kalau pergi Singapura, setelah ambil perubatan dia, berbaiat dengan dia, laki-laki perempuan bersalaman di Masjid Sultan lagi. Wanita-wanita yang muda salam. Bila dah ambil cara perubatan dia, ikut bunyi kursus berapa hari itu, di dalam masjid, pengesahan baiat, beratur laki-laki dan perempuan sama ada anak dara ke bukan anak dara, tetap salam tanda baiat. Sedangkan kata Rasulullah SAW, ana la usafihun nisa, kata Rasulullah SAW, aku tidak pernah berjabat tangan dengan wanita. Ini bukan ustaz, ini dukun namanya, tetapi oleh kerana dibuat di masjid, oleh kerana membaca Al-Quran sedikit, yang disembunyikan itu tidak terang-terang, kita katakan bahawa itu bukan ustaz, tetapi itu dukun. InsyaAllah dia dapat dipahami. Dan teruskan, Ibn Abi Hatim meriwayatkan dari Huzaifah bahawa ia melihat seorang laki-laki di tangannya ada benang untuk mengobati sakit, yakni sakit panas. Maka dia putuskan benang itu seraya membacakan Al-Quran, yakni firman Allah SWT, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun, dan sebahagian besar dari mereka tidak beriman kepada Allah melainkan dalam keadaan mempersekutukan Allah dengan sembahan-sembahan yang lain. Jadi dikatakan tangkal, dikatakan itu sembahan. Tangkal yang dipakai tadi itu dikatakan sembahan. Kerana apa? Kata Ibn Qayyim, antam pakai tangkal sama seperti menyembah tangkal tu. Kerana sama seperti apa yang dilakukan oleh orang-orang musyrikin yang menyembah berhala. Mereka menyembah berhala dua. Satu untuk mendekatkan dirinya kepada Allah, satu menyembah berhala untuk menyelamatkan dirinya daripada berbagai-bagai bala. Jadi ini dia katakan sebagai berhala. Wallahu alam. Kalau ada soalan, dan teruskan soalan. Cuba ya. Ada satu dikatakan tangkal, ada satu namanya petua. Petua berbeza dengan tangkal. Kadang-kadang budak kecil banyak sedawa. Sedawa ke apa ya? Sedu. Maka dia ambilnya kertas, ditaruhnya air ludah, ditaruh kat dahi. Budak tu berhenti. Itu petua. Sebab apa? Budak tu konsentrate dengan apa yang ada. Dia konsentrasi, maka dia lupa. Itu bukan tangkal, itu petua. Misalan, antara petua-petua orang Melayu, kalau kita kopek nangka kan, kalau banyak getah, apa kita buat? Taruh minyak. Itu betul. Itu bukan tangkal. Ataupun pedas. nak cepat hilang ni pedas, makan apa? Makan gula. Itu petua. Jadi petua lain. Petua ada kesannya. Ya, banyak lagi petua. Jadi tidak sama petua dengan tangkal. Wallahualam. Dan kalau ada soalan, teruskan dengan soalan, sebab waktu kita dah habis sebenarnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, kenaan seorang yang mendapatkan datuk dalam Wail dan Syeikh Rabee. Kali ini seorang sudah lama berlaku, tapi sejak akhir ini dia semakin akan dengan Syeikh Rabee. Kalau kita baca apa yang ditulis oleh Al-Albani, Al-Albani memuji Syeikh Rabee dan mengangkatnya. Saya ada buku-buku yang dalam bahasa Arab. Ada di antara buku Syeikh Rabee yang diberi penghargaan mukadimahnya oleh Al-Albani. Begitu juga yang mengangkat Syeikh Rabee antaranya adalah Bin Bas rahimahullah, Syekh Utsaimin. Malah Syekh saya yang masih hidup ni, Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan, dan sejumlah ulama-ulama salaf di Saudi mengangkat Syeikh Rabee, memuliakannya. Dia seorang yang kelulusannya PhD dalam fakulti dakwah, satu fakulti dengan ana dan satu universiti. Dan semasa ana di Saudi, ana banyak ikut rombongan-rombongannya, sebab dia bila musim cuti misalnya, orang yang tidak balik dibawa rombongan ke kebun-kebun tamar, ya, ke wadi-wadi. Di situ disampaikan dakwah, sebab budak-budak kalau tidak dibawa ke tempat tu, dia akan membuang masa begitu. Saya tahu siapa dia, Syeikh Rabee. Saya berkawan, alhamdulillah, semasa dia ambil PhD di Ummul Qura begitu lama. Dia orang yang ikhlas, dia orang yang berani, dia orang yang bercakap. Apabila bercakap memang tegas, sehingga ramai yang tidak senang dengan dia. Biasalah kalau di situ banyak kemungkaran, bila kemungkaran itu ditegur, orang yang asyik dengan kemungkaran tidak senang kan. Kalau syekh-syekh kita yang dikatakan termasuk pemberi fatwa, kibarul ulama, Bin Bas, Al-Albani rahimullah, Syekh Mukbil, Syekh Yahya An-Najmi dan banyak lagi mengangkat Syeikh Rabee sebagai ulama, kenapa kita hina? Kan saya bacakan tadi Al-Quran, ataupun saya bacakan hadis, mana mudah. Luhumul ulama masmumah. Luhumul ulama masmumah. Daging-daging ulama itu beracun. Cuba lihat apa yang dijelaskan oleh Imam Nawawi dalam syarah Muhazzab. Kata Imam Nawawi, ulama tidak boleh dihina. Malah antara dalil yang dibawa oleh mereka, atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri ulama. Kalau dikatakan hukama, hukama tidak boleh meninggalkan ulama ataupun umara. Umara tak boleh meninggalkan ulama. Jadi ulama, terutama kita yakin bahawa Syeikh Rabee seorang penegak bendera Salafi. Kalau kita menghina, bermakna kita bukan seorang Salafi. Saya katakan kalau sesiapa mengatakan dia Salafi, menghina Syeikh Rabee, dia bukan seorang Salafi. Ini dirakam. Saya bertanggungjawab. Di antara yang mengaku bahawa Syeikh Rabee seorang penegak bendera Salafi adalah Al-Albani rahimullah. Dipujinya. Dikatakan bahawa Syeikh Rabee hafizahullah, Syeikh Rabee hafizahullah adalah liwa us-Salafi. Apa artinya? Dia penegak bendera Salafi. Cuma oleh kerana dia banyak menjelaskan tentang kemungkaran gerakan Ikhwanul Muslimin, oleh kerana Ikhwanul Muslimin terutama yang dididik oleh Surur Zainal Abidin Surur, jadi orang-orang muda yang sekarang diangkat sebagai ulama, mereka lah bersatu untuk menentang siapa dia? Syeikh Rabee Al-Madkhali. Kerana Syeikh Rabee Al-Madkhali mendedahkan banyak, pertama, kesilapan-kesilapan Ikhwanul Muslimin. Kita tahu bahawa Ikhwanul Muslimin gerakannya di seluruh dunia, dan di antara gerakan Ikhwanul Muslimin yang terkuat adalah di Saudi. Tetapi bila didedahkan oleh Syeikh Rabee Al-Madkhali tentang gerakan Ikhwanul Muslimin. Ketua-ketua Ikhwanul Muslimin banyak diusir, di antaranya Surur Zainal Abidin. Dan di antaranya mereka yang fanatik dengan Ikhwanul Muslimin dipenjarakan, seperti Salman al-Ouda. Siapa lagi? Abdul Rahman Abdul Khaliq, Syekh Kahtan, dan sejumlah pengikut sururi itu dipenjarakan oleh kerajaan Saudi. Tetapi siapakah yang mengeluarkannya? Bin Bas sebelum dia wafat, beberapa bulan sebelum wafat, maka dirayunya kerajaan Saudi supaya mengeluarkan orang-orang yang dikatakan ikhwan muslimin yang dipenjarakan. Tetapi sekarang bila kita lihat, ikhwan muslimin yang sudah mendoktrin pemuda-pemuda Saudi, dan pemuda-pemuda ini tak tahu bagaimana diangkat sebagai ulama di Saudi, seperti Aidh Al-Qarni. Pernah dengar Aidh Al-Qarni? Abdul Rahman Abdul Khaliq, Salman al-Ouda, Safar Hawali, Syekh Kahtan, dan ramai lagi. Mereka mengeluarkan kaset satu kontina. Apabila berlaku perang Teluk, mereka merayu pemuda-pemuda Saudi supaya jatuhkan pemerintah. Mereka mengatakan pemerintah Saudi adalah anjing-anjing Amerika. Dikatakan anjing-anjing Amerika. Anjing Amerika itu pemerintah, dan dikatakan ulama Saudi anjing-anjing Amerika. Kalau ulama seperti Bin Baz, seperti Utsaimin, seperti yang saya sebutkan tadi dikatakan anjing, kalau ulama dianjingkan, siapa lagi ulama? Itu keset-keset yang ditebarkan oleh mereka. Dan di antara yang mereka kerjakan habis-habis adalah Syeikh Rabee Al-Madkhali. Maka dipertahankan oleh Syekh kita Al-Albani tentang dakwaan bahawa Syekh Rabee begitu dan begini. Ada yang mengatakan Syekh Rabee sekarang kena kurung dalam rumah. Tidak, kami baru balik daripada Saudi. Tidak, dia bebas, cuma dia sekarang sedang sakit, diuzur, maka tidak sesihat dulu. Jadi kalau nak tahu siapa Syekh Rabee, bacalah buku Syekh Rabee. Saya boleh pinjamkan, di rumah saya banyak buku Syekh Rabee Al-Madkhali. Saya bukan fanatik kepadanya, tetapi qulil haqq wa law kana mur. Itu tentang Syeikh Rabee. Jadi kita jangan ikut-ikutan dia. Baca dulu buku Syeikh Rabee, baru kita komen. Kalau dengar pihak sururion yang tak senang dengan dia mengkomen, kita jangan ikut-ikutan. Apa lagi tentang Syeikh Rabee nak ditanya? Apa lagi nak tanya, insyaAllah? Kalau di situ, tanyakan terus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah tentang pinjaman. Zaman ni tak ada satu bank pun di dalam dunia yang bersih daripada interest. Ya. Jadi macam mana kita bersih untuk rumah, kenderaan? Ya. Anda dengar ramai-ramai ya, dikatakan tidak ada satu bank yang tak terlibat dengan interest. Betul kan? Okey. Sekarang siapa yang tak terlibat dengan bank? Angkat tangan. Sekarang, siapa yang tak terlibat dengan bank? Angkat tangan. Mungkin kawan kita ni tak terlibat dengan bank? Urusan. Okey, siapa beli rumah cash? Angkat tangan. Siapa beli kenderaan cash? Angkat tangan. Dalam keadaan sekarang, kita terpaksa. Bila terpaksa, ada ayat Allah, faman iturra ghairu baghin wala 'adin fala itsma alaihi. Ini bukan satu penghalalan tetapi satu rukhsah. Ini bukan satu penghalalan tapi rukhsah. Apa dia? Keringanan. Ada orang mengatakan, "Ustaz, jangan beli rumah. Kalau beli rumah termasuk interest, kita gunakan duit bank. Kalau tak beli rumah, tak nak duduk kat mana?" Syekh, pagi-pagi kebanyakannya makan apa? Makan apa dia? Prata, roti canai. Tepungnya daripada mana? Daripada luar. Kapal yang bawa tepung ke sini pakai apa? Pakai urusan apa? Urusan bank. Kalau tak pakai urusan bank, tak sampai ke sini. Tak ada riba. Harta yang anda makan tu ada riba. Kita katakan bahawa Akhir zaman Yahudi sudah menguasai segala-galanya. Ekonomi sekarang di tangan Yahudi. Kapitalis itu Yahudi. Siapa kapitalis pertama yang mewujudkan sistem riba ni? Kita tahu kan, keluarga Rothschild. Betul kan? Kita bacalah sejarahnya. Tak payahlah berbiar banyak-banyak. Anda tahulah tu. Di mana disingkan pertama Amerika? Makanya Abdul Rahman Al-Madkhali, guru saya yang spesialis masalah Yahudi, di antara bukunya Al-Ajniha ala Makri Thalatha, di situ dia mengatakan tidak ada satu dunia yang tidak dicengkam oleh Yahudi. Katanya kalau kita punya Mekah mereka di New York, Yahudi. Kalau kita punya Madinah mereka di London. Kalau kita punya Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, mereka punya Baitul Maqdis itu di mana, di Paris. Makanya New York tak ada hasil, di situ orang kaya-kaya duduk. London tak ada hasil tapi orang kaya duduk. Begitu juga Paris. Kenapa? Di situlah kaum-kaum elit Yahudi menggerakkan cengkamannya. Bila Amerika tidak punya duit, siapa buat duit? Keluarga Rothschild kan? Apa modalnya? Kertas dan ink. Diberinya duit, kertas dan ink, Amerika kena bayar dengan emas. Kalau kita baca, di antara buku yang bagus kita baca, sejarah pemikiran pertama yang ditulis oleh Profesor Dr. Samanuddin. Berapa triliun yang kena bayar kepada Yahudi setiap tahun? Katanya kalau duit Amerika, $1 Amerika disusun, satu batu daunnya, untuk dibayar interestnya kepada Yahudi. Sampai sekarang tak terbayar. Ini bermakna oleh kerana Amerika dicengkam ekonomi, kita katakan bahawa Amerika superpower dan Amerika jadi polis negara, semua polis dunia, maka kebanyakannya bergantung kepada Amerika. Bila bergantung kepada Amerika, bergantung kepada Yahudi saja. Dan ekonomi di tangan Yahudi. Dan semua-semuanya sekarang di tangan Yahudi. Media dan sebagainya. Maka ada satu buku Al-Ajniha ala Makri Thalatha yang ditulis oleh Abdul Rahman semua. Jadi oleh kerana kita sudah di bawah cengkaman Yahudi, tidak ada suatu pun urusan kecuali melalui bank. Tidak ada bank yang urusannya di dalamnya mesti ada riba, sebab bank dikuasai oleh orang-orang kapitalis. Pahaman kapitalisme ini menyeluruh, maka kita tidak boleh daripada riba. Oleh kerana kita terpaksa, bagaimana saya misalkan, bagaimana kalau kita naik bukit, hutan, lebat, kita sesat, kita kelaparan, betul-betul kelaparan dan menggigil, kalau tunggu lama boleh mati, tiba-tiba jumpa anak babi merah-merah lagi, apa nak buat? Kena sembelih. Ada mengatakan tak payah sembelih sebab dia benda haram. Saya kena sembelih juga sebab dia ada nyawa. Setelah dia sembelih, apa yang kena buat? Kita panggang. Macam mana kita berharap kita makan kan? Tapi bila besok dah selamat, turun di bawah, jangan cari lagi. Sebab benda tu, kita terpaksa. Kita terpaksa, kau terpaksa boleh. Begitu juga interest yang ada sekarang. Kita tidak boleh menghalalkan interest. Antara kamu di sini, jangan halalkan interest. Tetapi kalau terpaksa, itu roksah saja. Roksah. Bukan satu yang halal. Jadi kalau roksah itu terpaksa, itu untuk sementara. Tapi jangan dihalalkan. Sebab interest atau riba, ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Asalnya Yahudi mengatakan al-bai'u mithlu riba. Kata orang Yahudi, jual beli itu riba lah. Tapi turun ayat ahallallahu bai'a wa harrama riba. Dan di dalam hadis yang sahih, la'anallahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidai. Allah laknat orang yang makan riba, orang yang jadi penulis, yang jadi saksi. Jadi oleh kerana sekarang tidak ada jalan untuk melarikan diri daripada riba, kita katakan bahawa itu sebagai roksah. Tapi kalau boleh tinggalkan ya. Ya, kalau ada banyak rumah, beli lagi untuk kumpul, tapi mengumpul riba itu juga tidak digalakkan. Wallahu a'lam. Ini jawapan saya. Ada soalan lagi? Kita ada 2-3 minit lagi. Ya, teruskan. Jadi sahabat, anda buat pinjaman. Ya, kalau terpaksa kita buat pinjaman. Kalau tak terpaksa tak payah. Ada buku ya, Fatwa 5 Ulama. Utsaimin, Bin Bas, siapa lagi? Ada memperkatakan tentang orang yang terpaksa ambil riba. Terpaksa, ada dijelaskan di situ. Panjang persoalannya. InsyaAllah kalau dapatkan buku ni, kita baca. Sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Indonesia. Okey, satu lagi soalan kita berhenti. Kalau ada. Itu teruskan Cik Burhan. Sama saja. Bank Islam pun di bawah bank apa? Bank negara. Bank negara dikongkong juga oleh riba, sama aja. Cuma nama aja bank Islam. Tapi mudah-mudahan dengan bank Islam agak ada keringanan sedikit. Lebih mahal. Ha, lebih teruk rasanya. Sekarang tidak ada bank Islam. Nama saja bank Islam, betul kan? Tetapi di dalamnya tetap bank seperti bank-bank yang lain. Wallahu a'lam. Oleh kerana tak ada soalan yang seterusnya, saya berhenti di sini. Buku ni kita lanjutkan, dan buku ni sekali-sekali dibawa sebab ada persoalan-persoalan mungkin yang belum diselesaikan. Saya tak baca habis tempoh hari, main tebuk-tebuk, tapi hari ini saya minta dibawa di minggu akan datang. Ya, dua buku ni dibawa. Saya akhiri aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.